Halo geng, kalau pergi Petronas, mesti beli Little Joe. Petronas mesti beli Little Joe. Okay. Ada pun. Hei, kena api lah. Barak tak main mercun ke? Ha? Tak main mercun ke? Dekat rumah bapak ni sana usah. Ha? Ini dia usah. Ya. Ha, yang bola tu. Macam bola. Ha. Eh, janganlah orang macam tu. Cari ketu. Hello. Kamu lambat. Habis main sat-sat ah. Apa nak tunai kat mati? Ha? Tak nak tunai kat mati.